Kembali bersama Telegram untuk segmen Trail Trash. Segmen di mana kita akan sembang trailer-trailer filem tempatan. Untuk segmen kali ini, dia bukan trailer, dia teaser. Teaser filem. Filem Maha Guru. Maha Guru. Okay. Aku nak terima kasih kepada yang tag kita orang kat Twitter. Kalau tak, aku tak tahu kewujudan trailer ni. Betul. Dekat IG. Sekejap aku check siapa. Syahrul Trover. Okay, thank you. Syahrul Trover. Dia bagi filem ni. Okay. Okay, filem arahan Zack Rukman. Okay, kita tengok dulu. Biasa kali dia macam ni. Pendekar Malay. Ni dia shoot time orang tengah bayar silat ke apa? Ulama. Oh, peace. Peluru terbang. Tapi kalau datang bermaksud, kita akan sambut dengan pesta jalan. Eh, teruk lah kali ni. Bapak lah. November. Okay, aku tengok trailer ni, aku teringat kau buka ni, kau check Who Killed Captain Alec? Who Killed Captain Alec? Ha. Captain Alec. Alec. Yes, trailer. Okay. Kita tunjuk ni juga trailer tu. Ah, Uganda punya first. Yes. Aku pernah tengok ni. Okay. Aku tengok, aku teringat sama. The best of the best. Afrikaan ni? Uganda. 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 Action kid, action movie. Aku teringat dia. It's about the same. Lebih kurang sama eh. Standard ah. The standard dia lebih kurang sama. Aku rasa aku rela tengok ini lagi. Walalalalala, action. Lama lagi. Okay. Lagi 30 saat lagi. Rambo man. Cuma dia tak ada peluru terbang lah yang ni. Film Uganda, okay. This was tahun bila ke tengok? Berapa tahun lepas? 2010, okay. This was 2010 dekat Uganda. Aku tengok trailer Maha Guru tu, aku teringat trailer yang aku pernah tengok ni. Aku pernah tengok cerita ni, okay. Baik-baik, okay, aku pernah tengok cerita ni. Kita kelakar, cerita action kan. 10 tahun dulu dekat Uganda, third world country, buat filem macam gini. Now Maha Guru, 2018. Kita developing country. Jauh tinggalkan Uganda. Aku nampak standard dia sama. Sama. Okay, mengikut komen someone, uh-huh. And dia kata okay, Zack Rukman nak buat, nak memang nak feel 80-an. That's why dia buat movie macam tu. Tak, zaman 80-an peluru tak ada terbang macam itu, bro. Dia ada kala hijau. Aku teringin nak interview Zack Rukman tu. Nak tanya, apa inspirasi dia? Who Killed Captain Alex? Yeah. My god, Maha Guru. Poster dia pun istighfar ke tengok. Okay. So korang bandingkan dua trailer tadi, adakah korang dapat feel yang sama atau macam mana? Yeah, definitely.
Aku first time tengok dia. Lepas tu action. Mungkin dia boleh jadi this so bad sampai jadi good. Guilty pleasure. Guilty pleasure, yes. And even though teruk, aku terasa nak tengok. Okay. Dia macam Who Killed Captain Alex juga. Tengok trailer dah teruk, tapi aku manage untuk tengok filem tu. Memang the film is very bad. The film overall movie is very bad. So mungkin akan tengok Maha Guru, yeah. Ataupun kita ajak ramai-ramai untuk nak tengok. Nak tengok filem ni kita set. Okay, boleh. Kan, ramai-ramai siapa nak tengok, kita tengok luar ke dekat panggung mana. Yes, kita akan update dekat IG. So kalau siapa-siapa nak tengok bersama dengan kita, mungkin come on, support film tempatan. Kita beli tiket. Yes. Boleh. Okay. Okay. Ramai kan minta kan selama ni kan nak tengok sama-sama. Okay, kita set Maha Guru, set kita Maha tengok Guru. Wayang. Okay, sama ada dia cerita action ataupun dia cerita komedi. Okay, sekian saja dari kami. Jumpa kami di episod akan datang. Jangan lupa subscribe, share dan komen. Episod kali ni paling gempak aku rasa. Alright, jumpa lagi. Assalamualaikum.